Beliau yang juga Setiausaha Agung Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pusaka diberikan taklimat hampir sejam oleh pengurus pasukan Nik Ashraf Khaidi Nik Aziza. Dato' Megat berkata seramai 18 daripada 46 atlet yang sedang menjalani latihan di Kompleks Sukan Perahu Layar Kebangsaan akan dipilih mewakili negara pada kejohanan 2 tahunan itu. Katanya senarai akhir atlet yang akan membawa cabaran negara akan diperolehi Ogos ini. Sementara itu, Dato' Megat Zulkarnain berkata hasil pertemuan bersama pengurusan skuad pelayaran beliau dimaklumkan mengenai had kuota pegawai yang dibenar dinamakan dalam kontingen pada Sukan SEA nanti. Jelasnya menurut buku panduan teknikal Sukan SEA hanya membenarkan 6 pegawai walaupun ia tidak mencukupi untuk sukan pelayaran.